Bismillahirrahmanirrahim. Okey, saya kenalkan diri saya dulu. Nama saya Syarudin bin Syarif, penyelaras disiplin IKM Johor Baru dan juga pengajar untuk program DPP. Hari ini saya nak share sikit tentang peraturan tata tertib pelajar latihan kemahiran MARA pindaan 2013. Peraturan ini berkuat kuasa bermula pada 1 Januari 2013 eh, versi yang terbaru dan terpakai untuk semua pelajar dalam tempoh pengajian termasuk latihan industri. Makna kata kalau sampai habis belajar ada empat semester, latihan industri pada semester empat, ah, awak masih lagi student IKM Johor dan kena ikut peraturan yang ada. Okey, jika awak langgar peraturan ni, barulah kita ambil tindakan lah. Okey, ni contoh-contoh buku lah, pendidikan eh. uh, untuk marah punya daripada segi pemakaian, peraturan asrama, pengurusan tertetip, garis panduan hukuman dan peraturan tertetip. Semua ada dalam buku ini, Pindaan 2013. Berkenaan dengan tata, tata kelakuan. Eh. Untuk tata kelakuan ini, nombor satu biasa melibatkan kelakuan kita lah eh, di sendiri. Okey, nombor satu, awak tak bawa racun atau bombang kimia yang berbahaya masuk ke dalam IKM. Jangan terlibat dengan dadah, tak kira apa jenis dadah pun orang nak isap. Eh, mencuri. Tak kisah. Mencuri barang kawan-kawan ke. Mencuri barang IKM ke. Apa barang pun. Eh, jangan terlibat. Sayangilah awak punya sijil atau diploma. Arak. Eh, minum arak. Bawa arak pun tak boleh. Awak mabuk dulu kat luar. Lepas tu masuk dalam. No. Eh, mengedarkan risalah-risalah tanpa kebenaran. Tak kisah apa risalah. Eh, pertubuhan. Awak join dengan pertubuhan haram. Kalau ter, tertangkap Ha, masalah eh ataupun awak join dengan ajaran sesat bahaya juga ni ajaran sesat ni eh ataupun awak bawa gambar-gambar lucah sama ada dalam institusi ataupun luar awak dapat ambil gambar pelik-pelik berjudi yang paling bahaya sekali bagi saya eh tak hormat pada awak punya pengajar pengajar eh bagi awak ilmu lepas tu awak tak hormat dia nothing lah bagi saya eh okey Awak juga tak dibenarkan masuk ke kawasan kawasan asrama perempuan. Kalau lelaki yang perempuan yang masuk kawasan lelaki ya, lah. yang lelaki yang masuk kawasan perempuan. Lepas tu untuk pemakaian pun jaga pemakaian awak, jangan yang tak senonoh pula awak pakai yang pelik-pelik. Merokok -pelik. pun tak boleh eh? dalam IKM ataupun dalam asrama. Namanya IKM no merokok untuk student. Okey. Untuk 2.2 waktu latihan, eh, waktu latihan hari Ahad Sampai hari Kamis Awak kena datang lah eh. Kalau waktu latihan hari Ahad sampai Rabu tu Daripada 8 pagi sampai 5 petang Dan juga hari Kamis 8 pagi hingga 3.30 petang 3.30 petang Ataupun mana-mana waktu latihan Yang ditetapkan eh, Awak kena ada dalam ni Jangan hilang daripada pandangan Ataupun jangan hilang daripada IKM eh, Takut apa-apa berlaku Masalah dekat awak dan juga pihak IKM mana awak ingkar perintah Bila ingkar perintah Tak tertib akan dibagilah bagi awak eh, Untuk awak Awak juga ataupun pelajar dikendaki pada bila-bila masa menghadiri kelas Tambahan atau aktiviti kurikulum mengikut arahan pengawal pusat eh, Pelajar dilarang merayau Atau berkeliaran di mana-mana tempat yang mereka tak sepatutnya berada Semasa waktu latihan Atau di luar waktu latihan eh, Namanya student Okay, berkenaan dengan kedatangan pula Eh, pelajar hendaklah hadir pada setiap waktu latihan dan aktiviti yang dikendalikan oleh institusi institut mengikut jadual kecuali dengan kemudahan bertulis pengawal pusat atau disahkan uzur oleh doktor yang bertauliah maknanya kata kalau awak dapat MC case special case lah awak tak perlu hadir eh tapi daripada hospital swasta ataupun hospital kerajaan swasta saya tak pasti sama ada boleh lepas atau tidak eh kalau kami di sini prefer untuk hospital kerajaan. Lah, eh. Pelajar yang tidak hadir ke tempat latihan untuk aktiviti tanpa sebab yang dibenarkan selama 3 hari berturut-turut atau lebih dan jumlah 7 hari terkumpul bagi satu semester boleh diambil tindakan tertetip dengan tujuan buang latihan. Kehadiran melibatkan keseluruhan latihan pada hari tersebut, eh. Ketidakhadiran melibatkan keseluruhan latihan pada hari tersebut. Awak tak bolehlah eh. lebih 7 hari terkumpul atau tiga hari berturut awak boleh dibuang latihan Okey, pelajar tidak hadir ke tempat latihan selama sebulan secara berterusan dan tidak dapat dikesan akan ditahan pembayaran allowance untuk prestasi pelajaran maknanya kata awak dah sampai ke IKM ni belajarlah elok-elok eh. pelajar dalam menumpukan awak kena tumpukan seluruh ataupun sepenuh perhatian terhadap pembelajaran ataupun latihan eh. jangan main-main datang IKM ni Lepas tu kalau awak hilang minat, awak dibagi tempoh percubaan selama sebulan. Dan diarahkan berjumpa guru kaunseling atau pegawai kaunseling bagi membaiki minat dan sikap. Tetapi masih tidak boleh tidak menunjuk jika masih tidak menunjukkan sebarang perubahan, tindakan tertutup juga boleh diambil terhadapnya. Okey, berkenaan dengan berhenti latihan eh. Awak dah nak berhenti latihan atas sebab-sebab atau alasan yang diberikan oleh pelajar untuk mohon berhenti dan latihan dari se setelah dipertimbangkan dibuat dengan sewajarnya maka pelajar berkenaan boleh dibenarkan berhenti dari latihan dengan salah satu syarat berikut okey pelajar dikenakan bayaran ganti rugi Nombor dua, tanpa dikenakan apa-apa syarat okey untuk a uh, Belajar diken, dikenakan bayar terganti rugi dia tengok berapa banyak yang awak dah ambil eh kalau awak kata tanpa dikenakan ganti bayaran ganti rugi tu kalau awak sambung belajar eh sambung belajar ah ha, itu tak perlu ganti rugi eh kalau awak diberhentikan atas sebab tindakan tertutup awak perlu bayar ganti rugi penggunaan dan penjagaan harta eh untuk kat sini awak tak boleh pindahkan bawa masuk atau keluar daripada mana-mana bengkel, makmal, asrama atau premis institusi atau agensi latihan. Apa jua barang, objek atau harta hak milik institusi atau agensi latihan. Tak boleh eh. Awak jangan cuba-cuba ambil. Lepas tu bawa keluar, cakap nak pinjam, kena bersurat. Lepas tu tak boleh membakar lah eh, atau rosakkan barang-barang IKM -barang ni. Membuat pindahan, atau menambah sambungan litar elektrik eh, dekat dalam asrama ke dekat pusat kita ke tak boleh eh jangan buatlah eh ataupun awak buat suka-suka hatilah eh tak boleh kena ada kita punya kita kena ada tanya, kita kena tanya dululah pengajar ke siapa yang patut awak tanya okey untuk aktiviti co-curriculum ni awak kena join Pelajar diwajibkan melibatkan diri di dalam aktiviti kurikulum yang ditetapkan oleh institusi. Eh. Tertakluk kepada syarat-syarat dan peraturan yang ditetapkan dalam buku panduan kurikulum yang sedang dikuatkuasa. Eh, tindakan tertetip boleh diambil di bawah peraturan tertetip pelajar terhadap mana-mana pelajar yang dengan sengaja ingkar atau enggan mematuhi arahan yang ditetapkan di institusi semasa menjalani aktiviti-aktiviti kurikulum -aktiviti Join ya. Yeah. Okay, untuk peraturan asrama pula, tindakan tertib boleh diambil di bawah peraturan tertib terhadap mana-mana pelajar yang melanggar mana-mana peraturan asrama yang terkandung di dalam peraturan asrama yang buku tadi itu eh, awak akan dapat yang ditetapkan dan sedang berkuat kuasa. Itu sahaja. Eh. Untuk peraturan latihan industri ini, eh, pelajar yang menjalani latihan industri dia kendaki mematuhi peraturan-peraturan yang ditetapkan oleh MARA dan agensi latihan. Okey, tertakluk kepada peraturan, peraturan yang ditetapkan di dalam peraturan latihan industri yang sedang berkuat kuasa. Mana-mana pelajar yang melakukan kesalahan tertutip semasa menjalani latihan industri juga boleh dikenakan tindakan di bawah peraturan tertutip pelajar ini. Okey, biasa latihan industri ini student ataupun pelajar dia tak hadir. Ah ha, ini biasa berlaku lah eh. Biasa bersagat berlaku Lepas tu hilang eh, Sekejap ada, sekejap tak ada Kebanyakannya masalah disiplin Itu namanya pun tata tertib Baiklah, biasanya bila awak dah langgar Disiplin atau tata tertib ni Adalah dia punya hukuman-hukuman dia Biasa hukuman nombor satu Kita bagi amaran tu Amaran secara bertulis Lepas tu denda eh, Denda tak boleh juga ok lucuk hak Elaun, Singkirkan daripada asrama Tahan daripada latihan mana stand Terus buang latihan Dan juga student ataupun pelajar kena bayar ganti rugi Ini adalah prosedur untuk tahan Jika buat kesalahan atau langgar perintah yang bukan melibatkan buang latihan maknanya kes kecil-kecil lah eh tak datang ke uh, sikit-sikit eh, kita akan pergi ke jawatan kuasa dulu dan jika melibatkan hukuman buang latihan okey kita akan pergi ke lembaga tertutup lah ya kategori biasa kategori hukuman biasa ada uh, yang kita jalankan ada tiga jenis iaitu kategori 1 kategori 2 dan kategori 3 untuk kategori 1 buang latihan dan dikenakan bayaran ganti rugi. Okey, untuk kategori 2 pula biasanya amaran keras dan denda bersama dengan potongan allowance selama 7 hari. Jika juga buat benda yang salah juga, benda yang sama buat, okey. Kemungkinan atau kebarangkalian kalian tinggi untuk dibuang latihan dan dikenakan bayaran ganti rugi berapa banyak yang awak dah guna pakai duit tu untuk kategori tiga, surat teguran lah, dikeluarkan dan mengikut hukuman berdasarkan kesalahan. Eh, kesalahan asal. Okay, ini contoh eh, peraturan asrama. Peraturan asrama pindahan 2013. Okay, ini adalah untuk peraturan asrama pelajar IKM. Eh, saya akan sentuh satu satu daripada pendahuluan sehingga kecemasan dan keselamatan. Okay, peraturan asrama ni diguna pakai panjang tempoh latihan eh tindakan tertib dia boleh diambil terhadap mana-mana pelajar yang melanggar mana-mana peraturan dalam buku peraturan asrama KKTM IKM yang awak akan dapat nanti. Okey penginapan asrama biasa diwajibkan sebab asrama ada dekat dalam. Jadi mana-mana student yang rasa nak duduk kat luar mungkin rumahnya dekat boleh buat ataupun boleh isi borang yang disediakan. Untuk student baru buat awal-awal Maknanya awal semester satu ni buat Ataupun isi borang Tapi untuk semester contoh dah duduk semester dua Semester depan dia tak nak duduk asrama Dia kena isi borang tu awal Pada bukan awal pada akhir semester eh? Maksudnya pada akhir semester Isi untuk semester dua naik semester tiga Semester tiga dah duduk kat luar Okay Lepas tu, uh, pendapatan atau bilik-bilik atau Uh, penyelia asrama yang akan tentukan. Eh, awak tak dibenarkan untuk berpindah tanpa kebenaran penyelia asrama. Okay, dekat dalam asrama tu dah siap Eh? Dengan awak je bantak, dengan awak punya katil, tilam. Lepas tu ada almari. Eh, kalau awak osakkan, okay, pelajar tu kena gantilah. Senang cerita ganti. Kena bertanggungjawab. Eh? Lepas tu awak tak boleh ubah-ubah pula kedudukan dia. Peruntukan dia macam mana awak masuk, macam itulah awak akan keluar nanti. Okay, keadaan di dalam bilik tu harap awak boleh jaga eh, kebersihan dia. Susun atur dia, tolong bersihkan. Eh, kalau kotor tu sapu. Kalau tak teratur tu aturlah dia seeloknya. Sesedap mata memandang. Jangan bersepah. Kita akan cek lah tengok. Okay. Pelajar yang duduk di asrama ni, digalakkan untuk salat berjemaah. Bukan di asrama, tapi di surau. Kita ada surau dekat atas tu. Dekat atas tu, nanti tengoklah sendiri surau tu kat mana. Cari. Eh, kita diga awak digalakkan untuk berjemaah. Lepas tu, tunjuklah ahlak dan keperibadian keber yang mulia. Orang tengok awak tu, elok ya. Yeah. Lepas pelajar dilarang mengeluarkan kata-kata kesat dan bergaduh. Ha, jangan bertumbuk pula ke dalam asrama tu. Cakap sikit. Dah touching. Jangan. Eh. Ragging pun tak dibenarkan. Ragging-ragging ke dalam ni. Maksud ragging body contact. Body-body eh, contact. Boleh menyebabkan kematian. Ragging bahaya. Student-student daripada negeri-negeri. Contoh negeri Johor negeri Kelantan ramai dekat dalam ni. Jadi jangan ada sifat kenegerian atau ke daerahan. Eh, aku orang Johor, join dengan orang Johor je. Aku orang Kelantan, join dengan orang Kelantan ni. Tak patut diamalkan. Kita sama je, eh, student sama je, sama-sama menuntut ilmu. Pergualan semasa sesama pelajar terutama di antara lelaki dengan perempuan. Harap jaga batas pergaulan. Jangan nampak duk dating-dating ke -dating dalam IKM ni. Rasa tak patut nak buat. Nak dating nanti habis belajar je. Pergi yang dating hari-hari. Eh, lepas tu nikah. Lagi seronok ha, pergi nikah. Tak payah nanti dating. Pelajar dilarang memasuki kawasan asrama tanpa kebenaran. Eh, ada masa dia. Pelajar tidak dilarang berkeliaran di kawasan asrama selepas pukul 12 tengah malam. Lepas 12 tengah malam, ha, tidurlah korang semua. Eh, jangan nak pusing sana pusing sini berjudi pun tak dibenarkan, gambar, poster duk tampal-tampal kat dinding, gambar-gambar pelik-pelik eh, yang paling penting perlu buanglah eh, simpan, simpan dalam kepala yalah, tak perlu ada kat dalam dinding tu. Lepas tu kawasan larangan merokok. Asrama pun kawasan larangan merokok eh, kalau awak nyisa ukok, jumpa pula ataupun awak simpan ukok tertangkap, okey tindakan tetib akan dikenakan. Ha, lagi satu, time-time nanti nak raya. Jangan lama mencur dekat dalam IKM tu. Memang sakit telinga, kawan-kawan awak pun mungkin boleh jadi marah. Eh, tak perlu. Benda yang tak perlu, jangan dibuat. Okay, untuk kemudahan asrama, IKM ni menyediakan sick bay, tempat awak sakit, study eh, student center, bilik riada, bilik air dan sebagainya. Macam-macam eh. disediakan. Maknanya kata jagalah. Eh. Jaga. Kalau ada kerosakan berlaku, tolong beritahu warden. Eh, warden ataupun penyelia asrama. Tapi sebarang kerosakan disebabkan kecuaian atau salah guna oleh pelajar akan dikenakan tata tertib. Eh, jangan salah guna lah. Patut guna dengan elok, awak guna pakai kaki. Eh, guna pakai tangan, awak guna pakai kaki. Memang rosak lah apa barang apa rosak eh. Okay, barang peribadi awak, awak kena simpan tempat selamat. Yang awak rasa selamat. Lock locker awak tu. Jangan biarkan terdedah. Eh. Sebab barangan awak, awak yang bertanggungjawab. Jangan letak sepah. Hilang, awak yang susah nanti. Okey. Menjadi tanggungjawab pelajar untuk melaporkan dengan segera kepada pihak berkuasa atau IKM Sekiranya berlakunya kehilangan barangan peribadi, okey beritahulah pengajar awak ataupun penyelia, mungkin dia orang usaha untuk cari kan. Kita buat spot check nanti. Okey, roll call ni akan dibuat bila-bila masa. Eh malam ke, tengah malam ke, pagi ke dia akan buat. Eh warden warden yang buat. Eh pastu ada tempat berkumpul lah. Siap siap kawasan tu ada tempat untuk berkumpul jika ada dipanggil ataupun ada roll call. Untuk perisaan asrama hanya boleh lakukan oleh pengarah, timbalan pengarah eh, dan lain-lain pegawai. Pada pengajar awak pun boleh pergi untuk cek awak. Mungkin buat dalam sebulan sekali, seminggu sekali, tengok keadaan. Eh, untuk asrama putri, wanita lah atau perempuan yang boleh masuk. Okay, eh untuk peraturan keluar masuk asrama. Okey, waktu keluar masuk asrama biasanya ditentukan oleh pengawal pusat. Maknanya pengarah lah yang boleh tentukan Lepas tu, setiap kali keluar masuk, kita akan bagi kad. Kalau kad tu rosak ke kotor, akan dikenakan denda untuk beli kad baru. Biasa kena beli kad baru je lah. Eh. Lepas tu, kalau pelajar lewat masuk, kad tu boleh diambil oleh pegawai yang diberi kuasa Maknanya ada orang jaga kat depan tu Ada pengajar yang akan duduk kat depan tu Tengok awak keluar masuk Kalau awak tak tuntut Kita akan keluarkan surat lah Surat tata tertib Pelajar hanya dibenarkan menerima pelawat Dan keluarga atau saudara mara sahaja Kawan-kawan eh, tak perlulah Nak jumpa-jumpa kat luar okay. Perjumpaan dengan pelawat hanya dibenarkan Pada waktu rehat Di tempat yang sediakan Okey, kita dah sediakan tempat kat bawah tu untuk jumpa. Tak perlu naik asrama eh. Tengok, tengok student, tengok bilik ke. Eh. Pelawat mestilah melaporkan diri dan mengisi maklumat dalam buku pelawat. Dan seterusnya mendapatkan pas pelawat daripada pengawal keselamatan. Okey, tak boleh main suka-suka masuk eh untuk family. Eh, kita ada borang kat depan tu, isi borang dulu, dapatkan pas pelawat, baru boleh masuk. Okey, saya ulang sekali kat situ ada pelawat tidak akan masuk ke kawasan asrama, penempatan dah ada. Dan juga harap pelajar ni kontrol atau beritahu orang, tua kita lah, beritahu orang tua kita supaya mematuhi peraturan yang ditetapkan. Eh, jangan nak buat pula yang buat buat pelik pula eh. Buat pelik mana kata buat masuk dia ke asrama, eh, kita dah sediakan tempat, ah ha, ikut jelah. Okey. Untuk peraturan menggunakan kendaraan persendirian Student atau pelajar ni Perlu isi borang Dah isi borang, dekat dalam borang tu Dia memerlukan salinan geran salinan cukai jalan Lesen menyelesa Jika kendaraan tu bukan Kendaraan pelajar Kena minta satu surat daripada Pemilik kendaraan Tak kisahlah abang ke ayah ke eh, Declare Maknanya kata tak boleh suka-suka lah eh. Sebab ada satu kes yang mana baru nampak apa keperluan borang ni eh apa keperluan borang yang mana ket, apa kenderaan dia hilang jadi kampung jauh bila kampung jauh nak minta geran apa, -apa semua lambat cek aja dekat kita punya pegawai dekat dalam tu semua dah ada untuk buat report kenderaan hilang pun mudah juga untuk penggunaan barangan elektrik eh, peralatan elektrik penggunaan elektrik wajib didaftarkan tak kisahlah apa awak punya streka charger kena daftarkan sambungan secara dalam tidak dibenarkan awak jangan tambah-tambah pelak pula kat dalam awak punya bilik eh, setelah guna tu tolong cabutlah pelak tu untuk keselamatan barang elektrik yang bahaya tidak dibenarkan contohnya awak nak bawa uh, tempat masak elektrik tu eh tempat masak elektrik ke yang pelik-pelik lah awak nak bawa Aircon awak nak bawa Nak pasang Tak dimenangkan Sebab bahaya Yang didaftarkan sahaja Barang elektrik Ataupun peralatan elektrik Yang didaftarkan sahaja Boleh digunakan Dan juga pihak IKM Berhak untuk merampas Mana-mana peralatan elektrik Yang tak didaftarkan Dan Bahaya eh? Awak kalau nampak Barang-barang rosak Kat dalam IKM ni Awak jangan cuba-cuba repair Eh, tak perlu, tak perlu repair Kita ada bahagian untuk repair barang barang tu Eh, kipas rosak, awak sibuk nak repair pergi okay, naik atas, repair, jatuh menyusahkan orang eh, sebab bentuk baziran guna elektrik adalah larang eh, keluar daripada asrama ke, kipas tak tutup tutup ah, off no? bukan tutup off kipas tu no? eh, pelajar naklah mematuhi peraturan keselamatan semasa menggunakan alatan elektrik Okey, jika apa-apa pihak institusi tidak akan bertanggungjawab di atas barang kehilangan, kerosakan dan keselamatan peralatan elektrik pelajar. Okey, berkenaan dengan peraturan pemakaian pelajar KKTM dan IKM tindakan 2013. Okey, berkenaan kemasan diri ya. Pelajar hendaklah sentiasa berpakaian sopan. Pelajar Islam diwajibkan berpakaian menutup aurat. Eh, tutup aurat awak tu. Eh, lelaki tutup aurat, perempuan pun kena tutup aurat eh pakaian pelajar mesti kemas dan bersih eh perlu kemas dan juga bersih jangan comot, comot eh penampilan pelajar adalah selesa bersih dan kemas penampilan pun perlu eh rambut tu jangan apa panjang pendek ah tu penampilan awak rambut penting eh jangan lebih-lebih paras bahu eh biar nampak smart kemas orang pun seronok tengok awak peraturan pemakaian pelajar lelaki untuk pergi ke kelas, bengkel, makmal ke studio mestilah berlengan panjang atau pendek tapi baju kemeja yang berkola dan eh, bukan jenis round neck round neck tak sesuai eh, tak nampak kemas lepas tu tulisan saya harap tak adalah yang tulisan-tulisan lucah ataupun ada benda pelik-pelik kat baju awak tu melambangkan politik melambangkan keugamaan tak perlu ada baju tanpa lengan pun tak boleh pakai baju hendaklah siasa ta'in eh, baju masuk dalam dan dibutangkan dengan sempurna jangan belah-belah atas nak tunjuk dada lah, tak perlu eh, ni IKM tempat awak nak belajar cari ilmu hendaklah memakai seluar seluar slack bukan seluar jeans tapi tengok keadaan juga kalau buat welding apa semua mungkin perlu seluar jeans eh, tengok kesesuaian Seluar lusuh, koyak, bertampal tidak dibenarkan. Kalau awak nak pakai baju Melayu, pakai baju Melayu bersamping dan bersongkok. Eh, bukannya pakai baju Melayu, seluar lain, baju lain. Ha, itu tak dibenarkan. Eh, berkasut, perlu pakai stokin. Slipper ke, sandal ke, memang tak dibenarkan. Sebab ini pusat latihan kemahiran. Banyak benda-benda yang boleh menyebabkan kemalangan hazard eh? sebarang bentuk perhiasan tidak dibenarkan ah ha, tak payahlah nak pakai cincin ke apa ke tak perlu di tempat awak nak buat kerja berkenaan dengan baju bengkel mengikut program eh? kalau program tu dia pakai jenis baju-baju untuk overall overall lah kalau setakat baju baju bengkel apa lah, ke baju bengkel yang sesuai lah mengikut awak punya program Okey, yang tadi untuk pelajar lelaki. Okey, ini untuk pelajar perempuan eh. Pelajar perempuan kalau nak pakai baju kurung, berkainlah eh. Bukan berseluar, berkain. Pakai yang menjelok mata seperti ketat, jarang pendek, terbelah, nipis dan mendedah tubuh seperti baju tanpa lengan dan berseluar pendek. Tidak dibenarkan sama sekali. Tak boleh. Jangan buat baju T berkola, blouse, berlengar panjang dan berseluar selek. Seluar jeans, seluar lusuh, so, tampal adalah tidak dibenarkan. Eh, tulisan lucah pun tak boleh. Sama macam tadi orang lelaki pakai pun tak boleh juga. Kasut bertutup. Eh, kasut bertutup. Selipar terompah, kasut tumit tinggi, yang uncing, meladam logam berbunyi, tak dibenarkan juga. Kalau orang Islam, pelajar Islam, diwajibkan memakai tudung. Diwajibkan memakai tudung semasa belajar, semasa duduk di dalam camp. Okey, pelajar tidak digunakan memakai sebarang bentuk perhiasan semasa membuat latihan mali. Eh. Tak sesuai. Maknanya kata, tanggalkanlah cincin ada ke cincin tunang tu simpan dulu. Simpan dulu. Jangan nak pakai. Eh, takut nanti datangkan hazard ataupun lebih mudah cakap boleh menyebabkan kemalangan. Eh. Tersepit ke jari awak. Eh. Disebabkan cincin tu bahaya. Eh. Okey untuk pakaian rasmi kita ada pakaian rasmi untuk pelajar perempuan dan juga pakaian rasmi untuk pelajar lelaki eh. baju kemeja lengan panjang ataupun pendek seluar slack dan betele ah ha, tu untuk lelaki baju batik lengan panjang eh, seluar slack kalau nak pakai baju Melayu satu set baju Melayu siap sampin kasut kulit at bertutup atau canvas okey ada jaket rasmi untuk IKM atau KKTM untuk pelajar perempuan lebih kurang tu juga Eh, bagi yang muslim, pakai baju kurung pakai tudung eh lepas tu kasut pun sama juga lebih kurang dengan lelaki okey Okey berkenaan dengan pakaian sukan atau riadah tolong jaga aurat itu sahaja. Eh, jangan pergi main bola duduk dengan seluar pendek eh kita ketat yang perempuan dia ya? eh tolong jagalah benda mudah je ya. awak jaga dia awak. Jangan buat benda yang pelik-pelik eh jangan nak tunjuk apa yang awak ada. Okey, untuk kad pelajar awak memang kena pakai. Kena pakai dekat dalam kampus. eh, dekat dalam tempat IKM tempat awak belajar memang kena pakai awak punya kad matrik tu. Kalau rosak ataupun lusuh perlu ganti. Jangan nak tukar-tukar bentuk, eh, jangan menukar apa saja. Pelajar dilarang sama sekali menukar apa saja bentuk pengendalan yang terdapat pada kad pelajar rasmi IKM. Ah, ha, ada pula nanti kan lambang IKM tu dia buat lambang pelik-pelik pula. Eh, tak dibenarkan ataupun dilarang. Lepas tu lagi satu, student ni suka tukar-tukar nama. Ataupun orang A pakai kad B, orang B pakai kad A. Kan pelik nampak tu. Mak ayah awak dah bagi nama elok-elok, main tukar-tukar pula kad. Ha, tak perlu buat eh. Okay, ni contoh-contoh eh. Contoh gambar student yang pernah duduk di IKM. Lepas tu dia pakai pakaian yang kemas kat dalam ni. Eh, macam inilah macam inilah cara kalau nak pakai baju ku, baju Melayu, ah ha, penuh satu set. Siap kasut, siap seluar, siap samping, siap baju Melayu satu set dengan songkok sekali. Ah ha, kak kat metrik jangan lupa pakai. Eh, sama juga dengan kalau nak pakai baju berkola, pakai baju berkola. Smart semua so, baju tak in. Okey. Ini pula untuk pakaian wanita ataupun perempuan-perempuan. perempuan Kak -perempuan, eh. perempuan -perempuan. Ha, Kat metrik jangan lupa pakai. Okey. Okey sekian saja untuk uh, perdagangan disiplin. Eh, harap-harap tak ada masalah yang berlaku. Kalau ada masalah disiplin nanti terjumpa pula dengan saya. Eh, terjumpa harap-harap tak jumpa saya dengan masalah disiplin. Kalau masalah lain tak apa. Okey terima kasih. Assalamualaikum.